Selamat pagi kawan-kawan. Ada kawan-kawan cari XC40 yang ni sangat cantik tak? Okey, yang ni sebenarnya dia Volvo XC40. Dia facelift punya version. You tengok untuk facelift punya version, dia punya lampu sudah tajam sikit dekat sini. Kalau yang sebelum ini, before facelift punya version, dia segi 4 sikit punya. Okey, untuk yang ni B5 punya version. Okey, B5 punya version sebenarnya dia replacement model untuk yang dulu punya Terengganu T5 punya version. Yang ni sama juga, dia 2.0 turbo punya version. Sebab untuk yang XC40 dia ada satu lagi yang 1.5 punya, itu kena charge battery punya. Bukan ini tak ada battery pack yang besar, tidak ada. Okey, so kawan-kawan, color ini sangat cantik juga dengan dia datang sekali dengan 360 punya kamera. Okey, you tengok depan dia ada kamera, side dia ada, belakang dia ada. So dia boleh buat bird view punya design punya. Okey, so kereta ini dia masih under warranty lagi. Dia ada 5 tahun punya warranty. Kereta ini 2022. 23, 24, 25, 26, 27. Okey, dia sampai 2027. Kereta masih sangat cantik lah kawan-kawan. Kalau ada minat punya boleh datang tengok sebab mileage sekarang pun 26,000 sahaja. Okey, so kereta ini dia masih boleh buat full loan juga. Dia masih boleh buat 9 tahun punya.